Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Kita semua tahu yang sejak nomenjak ini, nama Rafizi Ramli macam sedikit tenggelam dalam arus politik negara kita ini. Tidak begitu banyak yang dibincangkan berkenaan dengan Rafizi, tak begitu banyak yang diperkatakan berkenaan dengan Rafizi. Seolah-olahnya, nama Rafizi ini makin lama makin senyap. So, apa cara Rafizi untuk memastikan namanya kembali relevan dan disebut-sebut oleh pemerhati politik tanah air, senang je. Hentam je pas, hentam je Tuan Guru Haji Hadi. Itu je pun. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Macam yang saya katakan tadi, nama Rafizi sekarang ini macam agak tenggelam sikit dalam persada politik negara kita ini. Di mana banyak perkara lah yang orang dah tak begitu nampak sangat tentang ulasan Rafizi. Sebagai contohnya kan, dia ada je buat macam-macam ulasan berkena dengan isu-isu terkini negara kita. Macam berkena dengan isu buli dekat sekolah, macam isu kanak-kanak dekat sekolah, macam isu semualah. Banyaklah benda. Kalau anda tengok X dia kan, banyaklah benda yang dia cuba untuk ulas terutamanya dalam podcast yang berhenti menteri dia tu. Tetapi for some reason, media-media termasuklah media pembangkang ke, media kerajaan ke, media PKR ke apa-apa ke, tak pick up cerita dia. Media pembangkang of course tak nak pick up sangat cerita dia kan sebab basically macam Rafizi ini lah old news. Manakala media-media kerajaan daripada PKR sebagai contohnya, lagilah takkan petik. Takkanlah mereka nak petik kata-kata dari seseorang yang kelihatan macam nak kritik kerajaan kan? So, Rafizi ini macam semakin lama semakin tenggelam lah. Orang tak berapa dengar cakap dia. So, apa yang biasanya orang-orang yang dah sendu macam Rafizi ini buat bila untuk nak cuba mengembalikan dia punya nama di kalangan pemain politik tanah air? Mudah saja. Dia pun mengalihkan kritikan terhadap Tuan Guru Haji Adi untuk orang kata apa, cuba mendapatkan reaksi dari penyokong PAS. So, dan nanti kalau penyokong-penyokong PAS bising pasal dia nanti, nanti dia naik baliklah. So, apa maksud saya? Sekarang ini, ketika berucap dekat Parlimen Baru-baru ini membahaskan berkenaan dengan Bajet 2026, Tuan Guru Haji Adi antara lain telah mengatakan bahawa mungkin sudah tiba masanya agar negara kita ini tidak lagi bergantung harap kepada dolar Amerika Syarikat. Sebab sekarang ini kata Tuan Guru Haji Hadi, negara kita seolah-olahnya berkiblatkan ekonomi kita kepada Bank Dunia dan juga IMF. Di mana, yelah, dah lama kot saya dan rakan-rakan saya macam Wawi Varel, Anas Jalil dan sebagainya, kami dah kata lama dah yang dasar ekonomi Anwar Ibrahim ini lebih menjurus nak ikut telunjuk IMF. Ikut garis panduan IMF dan sebagainya sampai negara kita masuk ke mereka punya middle term revenue kan atau middle term review, sorry. So, bila dah macam tu jadinya, ekonomi negara kita macam begitu tergantung kepada IMF dan juga Bank Dunia lah. Jadi, kata Tuan Guru jadi mungkin dah tiba masanya untuk kita kurangkan kebergantungan kita terhadap mereka, tidak lagi berkiblatkan mereka, tidak lagi bergantung kepada dolar Amerika Syarikat. So, mungkin dah tiba masanya agar negara kita mempertimbangkan untuk menggunakan mata wang alternatif bagi menggantikan dolar US dan sebagainya. Dan kemudian perbahasan itu dah dicelah oleh ahli Parlimen Hulu Terengganu iaitu Rasul Wahid yang memberikan satu cadangan. So adakah Tuan Raja di bersetuju kalau negara kita ini berdagang di peringkat antarabangsa menggunakan dinar emas? So Tuan Guru kata ya itu pun boleh jadi juga. So bila benda itu tersiar dekat Parlimen adalah reaksi yang berbeza-beza. Ya, Tuan Guru Raja di jarang bercakap dekat Parlimen. Tetapi setiap kali beliau cakap, orang akan tertunggu-tunggu terutamanya mereka yang cuba hendak mencari salah Tuan Guru Haji ada ya macam biasa kalau Tuan Guru Haji Hadi salah cakap ke apa-apa ke oh akan dimainkan malangnya Tuan Guru Haji ni jarang tersalah cakap tapi macam biasalah Kadang-kadang budak buat macam ni, tak ada rotan, taik pun jadi masalahnya. Jadi, apa yang Tenggara Jadi bersetuju berkenaan dengan menggunakan dinar emas, tidak bergantung dalam mereka syarikat itu, dimainkan oleh penentang-penentang Tuan Guru. Termasuklah Rafizi. Di mana dalam satu hantaran beliau dekat X, beliau telah menyifatkan kata-kata Tuan Guru itu sebagai satu perkara yang sedap kalau disimbang dekat warung kedai kopi. Kiranya dia kata, ah ayat Tunggu Raja Adi ni setakat simbang warung kedai kopi boleh lah. Tapi nak laksanakan belum tentu. Siap Rafizi mempertikaikan. Kenapa Tuan Guru tak laksanakan ketika beliau menjadi duta khas bertaraf menteri dekat Timur Tengah dahulu? Kenapa masa PN berkuasa tak ada persaranan untuk menukarkan kebergantungan terhadap US dollar sebagainya? So itu antara soalan Rafizi lah yang cuba untuk merendah-rendahkan kenyataan Tuan Guru Jadi, Konon-kononnya ah, kau sembang boleh lah masalahnya kan. Masa kau berkuasa kau kau buat apa pun. Macam itulah berikuang tuan-tuan double Dia macam dia Rafizi. Saya bukan seorang pakar ekonomi tetapi saya rasa tidak perlu pun seorang pakar ekonomi untuk menjawab soalan ini sebenarnya. Nombor satunya, percubaan negara-negara dunia untuk mengurangkan kebergantungan terhadap US dollar bukan satu perkara yang baru. Dah lama dah. Dulu-dulu ketika zaman Tun Dr Mahathir menjadi Perdana Menteri, ada satu pakatan negara-negara Islam yang diberi nama D8. Di mana di lapan ini adalah beberapa negara termasuklah Turki pada ketika itu dia punya presidennya ialah apa tu Erbakan masa itu kan. So mereka ini memang dah ada pakatan dan mereka tengah berbincang pun pada ketika itu untuk mengurangkan kebergantungan kepada dolar dan antara cadangan mata wang digunakan masa itu ialah dinar emas. Cuma ianya tidak menjadi kenyataan lah pada ketika itu kan. Dan kalau Rafizi masih ingatlah pada tahun 2003 dekat parlimen juga ketika ahli Parlimen Kuban Pasu mencadangkan agar negara kita ini menggunakan dinar emas untuk urusan antarabangsa, pada menteri kata, ya kita mungkin akan melihat benda cadangan itu. So, maknanya benda ini bukan baru. Benda ini bukan satu perkara yang uh, datang daripada dia simpan dari kopi ke apa-apa ke. Memang dari dulu lagi terdapat cakap-cakap agar negara-negara Islam terutamanya menggunakan dinar emas dalam urusan kewangan antarabangsa. Dan memang kita semua tahu pun, dinar emas ini ialah emas. Bukannya nama mata wang tu dinar Tetapi dinar emas ni Memang emas sungguh Satu dinar seberapa berapa gram Saya tengok 4 gram lebih kan 4 gram lebih So dinar ini sebenarnya Tuan-tuan sekalian Merupakan satu emas Nilai emas tau sebenarnya Dan oleh kerana nilai emas ini memang stable Maka ianya merupakan satu Alat mata wang Yang kalis inflasi dia tak sama macam mata wang fiat, mata wang kertas kita Mata wang kertas kita ini sangat terdedah kepada serangan spekulator Sangat terdedah kepada inflasi Emas ini pula stable kerana itulah emas ini tidak popular dan cuba untuk tidak dipopularkan di peringkat antarabangsa sebagai mata wang sebab ini tidak boleh dimanipulasi itu Jepun tetapi ialah bila apa tuan guru bersetuju dengan cadangan rasul itu bukanlah bermaksud macam oh kerajaan kena buat sekarang tak bermaksud inilah langkah yang kita dah kena buat dari dulu lagi sebenarnya tapi tak jadi-jadi mungkin pada ketika ini kerajaan terutamanya Datuk Seri Anwar Ibrahim kalau kita sekarang inilah kan mungkin beliau boleh menggunakan pengaruh beliau yang asyik telefon orang sana telefon orang sini tu untuk mengajak negara-negara Islam ini agar fokus untuk menggunakan mata wang emas dinar emas sebagai method perdagangan mereka mungkin dah boleh mulai sekarang even sekarang ini pun kita dapati Malaysia ni cuba untuk berbaik-baik dengan BRICS BRICS ini juga merupakan satu pakatan negara-negara yang cuba untuk mengurangkan kebergantungan mereka terhadap dolar cuma bris ini oleh kerana ada jurang ekonomi yang sangat besar. Sebagai contohnya kan, China dengan Brazil. Ekonomi mereka sangat besar jurangnya. China dengan Rusia pun sama juga. So, basicallynya oleh kerana perbezaan jurang ekonomi yang sangat besar itu, masih lagi terdapat kata sepakat tentang mata wang mana yang hendak digunakan untuk urusan antarabangsa. Sebab itulah mereka nak cari jalan macam mana untuk mengurangkan kebergantungan terhadap US dollar sebab sekarang ini ekonomi dunia dictated by US dollar. Tetapi kita nak pastikan kita kurang kebergantungan itu. Cuma masalahnya ialah ekonomi kita ini tak sama. Kalau macam Eropah lain. Mereka punya ekonomi lebih kurang. Jadi oleh kerana itulah mereka ini boleh gunakan euro sebab mata wang euro itu mereka boleh capai satu berkata sepakat untuk digunakan dekat satu Eropah. Sebab mata wang Eropah ni dia punya nilai rata-rata lebih -rata kurang sama je. Kan? Cuma mata wang yang masih digunakan di Eropah selain dari euro ialah Swiss franc dan juga apa tu pound cuma pound masih lagi digunakanlah sebab Britain pun dah keluar dari euro dah Brexit kan tak apalah itulah kan cerita cuma nak kabarnya dekat Eropah kenapa boleh buat macam tu sebab ekonomi mereka tu lebih kurang dekat Asia sebagai contohnya kan even dekat Malaysia Selatan jurang ekonomi kita terluas. jurang ekonomi China dengan for example Indonesia luas gila so macam mana nak pastikan yang kita dapat gunakan satu mata yang semuanya untuk menggunakan kebergantungan tanda dolar so cara yang dapat dimudah gunakanlah nilai emas sebab emas ini nilai sama je satu dunia. Cuma beza karansinya sahaja. Contoh nilai emas dekat satu dunia katalah dalam berapa uh, ratus dolar contoh kan. Dekat Malaysia, convert ke RM mungkin dalam 400 lebih per gram. Dekat China mungkin uh, mungkin sikit lagi. Contoh macam tu lah kan. Jadi cadangan tonggora jadi tu bukan satu benda yang pelik dan satu cadangan kedai kopi. Ianya memerlukan iltizam politik dan juga memerlukan kerjasama yang utuh terutamanya kalangan negara Islam. Cuma nak menjawab soalan, kenapa masa Tong Jadi jadi duta khas itu, dia apa nama tak buat macam tu? Kenapa masa jadi duta khas itu, beliau tak buat macam tu? Dia tidak kata apa mengemukakan cadangan itu. The thing is, duta khas bukan itu cadangannya. Sebab duta khas bertaraf menteri ini pun kuasanya terhad lagipun ada je di mendiri pokat bukan tak ada apa yang apa tu Tuan Guru Ajadi buat usaha-usaha yang telah beliau buat untuk pastikan yang negara Islam ini berdamai ke apa-apa ke ada je di pokat tu saya rasa Rafizi sebagai seorang bekas menteri senang-senang je dia dapat di pokat tu masalahnya kan dan of course kenapa PN tak buat sebab ialah masa PN pun ada benda lain yang lebih penting untuk mereka usahakan ia satu benda yang kita namakan sebagai pandemik So, itu lebih penting untuk diusahakan pada ketika itu. Dan selepas benda berakhir pun, mereka berusaha untuk naikkan ekonomi kita dulu. Nak mantapkan ekonomi tempatan dahulu. Dan kemudian itulah, barulah kalau kita boleh buat macam nak buat peringkat antarabangsa, nak gunakan dinar ke apa-apa ke, ah, time tu baru boleh. Tetapi tak sempatlah sebab kalau PR15 kan, so tak apa lah. Cuma sekarang ini, kepada Rafizi lah. Saya nak beritahu anda, cakap-cakap dan idea oleh Tong Rajah di itu bukan satu benda yang disembang dekat kedua kopi. Memang dah lama dah diutarakan. Dah lama. Sejak Mahathir menjadi Perdana Menteri lagi. Sejak Turki belum dipegang oleh Recep Tayyip Erdogan lagi. So, benda ini bukan satu benda baru. Memang satu gagasan yang dah lama dan pernah diutarakan pada dekat Malaysia ketika Datuk Seri Anwar menjadi Perdana Menteri. So, Bukan cerita Tuan Guru cakap hari ni Okey besok kena buat tidak benda ini kena ada pergerakannya, kena ada perjalanannya. So, Tuan Guru dah setuju dengan satu cadangan. Bukan cadangan beliau pun. Benda dah lama. Beliau cuma bersetuju dengan satu usul yang memang pernah dilakukan dahulu. Bukannya idea fresh pun. Bukannya idea Tuan Guru pun. So, mungkin dari situlah kita dah boleh bergerak ke arah itu sebenarnya. Tetapi itulah. Kadang-kadang geng-geng paket harapan itu utama lah Mereka ini jenis suka nak kredit. So, apa-apa saja benda yang datang daripada bukan geng mereka, mereka pastinya akan tolak kata, oh benda ini kita tak nak, tak nak, tak nak. Tengok-tengok, beberapa tahun ke datang, mereka tiru pula benda yang sama. Macam biasalah, kaki claim kan? Cuma lagi sekali kepada Rafizi, sebelum menutup video saya ini, nak tahu tak apa yang seimbang sebenarnya? Yang seimbang ialah padu padu yang menelan belanja sampai 85 juta ringgit untuk dia tahun punya uh, pengurusan ene kemudian padu yang seolah-olah macam diwajibkan seluruh orang dekat Malaysia ini termasuklah kita dengan kerajaan untuk mengisinya padu yang sama yang anda dok promote setiap hari tetapi sekarang ini tak digunakan langsung waimah untuk budi 95 pun padu tak digunakan yang itu baru betul sembang kedai kopi ke Rafizi Mengang yang idea bernas beliau tak digunakan maka beliau cuba dismiss idea orang lain mana dia tahu kan tanya kamu raja formula mana formula kamu memang bahlul formula tengah berjalan lah bodoh bodoh kecil-kecil tak ada mampus semua besar menyusahkan orang dah tua pun bodoh memanglah kita orang kajian yang jadi sekarang ni formula lah tu